Kita mulakan surah Ar-Rum mulai ayat 30. Saya ulang, surah Ar-Rum ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'aqim, maka hadapkanlah oleh engkau. Maka hadapkanlah oleh engkau wajhaka, akan wajah engkau, liddin, kepada agama, Hanifah, yang lurus. Fitratullah, buatan Allah. Fitratullah, buatan Allah. Allati, yang. Fatara, telah ia buatkan. An-nas, kepada manusia. Alaiha, atasnya. La, tidak ada. Tabdil, perubahan. Tidak ada perubahan. Li khalqi, bagi ciptaan. Allahi, Allah. Zalika, itu. Ad-din, agama. Al-qayyim, yang lurus. Walakinna, dan akan tetapi, aksarun nas, kebanyakan manusia, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Ayat 31. Munibina, berkeadaan orang-orang yang kembali. Berkeadaan orang-orang yang kembali. Ilaihi, kepadanya. Wattaquhu, dan bertakwalah olehmu kepadanya. Dan bertakwalah olehmu kepadanya. Wa aqimu, dan dirikanlah olehmu as-salata, akan solat. Wala takunu, dan jangan kamu jadi minal musyrikin, daripada orang-orang yang mempersekutukan. Daripada orang-orang yang mempersekutukan.
Baik ya. Semak semula ayat 30 surah Rum ya. Surah Ar-Rum ayat 30 saya semak balik. Faqim wajhaka, maka hadapkanlah oleh engkau akan wajah engkau lid-din, kepada agama Hanifah yang lurus. Fitratullah, buatan Allah ataupun ciptaan Allah, allati fataran nasa 'alaiha, yang telah ia buatkan akan manusia atasnya. Ia buatkan ataupun ciptakan, ia pun boleh. Jadi agama Allah Ta'ala ini adalah agama fitrah, yang mana ya, agama ini adalah ciptaan daripada Allah, bukan ciptaan manusia. Agama-agama lain kebanyakannya ya, manusia cipta ya. Kalau Buddha daripada Gautama Buddha ya. Begitu juga ya, Yahudi, agama Yahudi daripada bangsa Yahudi, ataupun Nasrani daripada tempat lahir Nabi Nazaret dijadikan Nasoro. Jadi ya, hal itu semuanya adalah dikatakan sebagai ciptaan manusia. Sedangkan agama Allah ini ya, Allah sendiri yang menciptakannya ya, sesuai dengan ya, kehendak atau menurut manusia. La tabdila li khalqillah, tidak ada perubahan bagi ciptaan Allah. Itulah dia ya, yaitu agama Allah Ta'ala. Tidak boleh kamu nak ya, ubah ya, sebab itulah agama yang dicipta oleh Allah untuk menurut sesuai dengan menurut ciptaan manusia ya. Tidak ada ya, penekanan dalam hukum hakamnya. Contohlah, orang yang tidak boleh berpuasa, dia boleh bayar fidyah. Jadi tidak ada di situ nampak satu paksaan ya. Zalikad dinul qayyim, itulah agama yang lurus, yaitu agama Islam. Walakinna aksaran nasi la ya'lamun, dan akan tetapi kebanyakan manusia yang kafir ini ya, mereka tidak mengetahui ya, sedangkan ya, indahnya agama Allah, agama yang begitu mengajak manusia membersihkan diri dan kembali kepada Yang Maha Pencipta ya, dan ajaran ataupun hukum hakamnya sesuai menurut fitrah manusia. Munibina ilaihi, keadaan orang-orang yang kembali kepadanya, kepada Allah. Wattaquhu, dan bertakwalah olehmu kepadanya, itu kepada Allah. Wa aqimu, dan dirikanlah olehmu as-salata, akan salat. Itulah salah satu daripada tiang agama. Ya, kalau kita beriman kepada Allah, kita dirikan salat. Wala takunu minal musyrikin, dan jangan kamu jadi daripada orang-orang yang mempersekutukan. Kita diajak supaya kita mengesahkan Allah ya, dan dilarang mempersekutukan Allah ya, sebab makna musyrikin itu adalah daripada perkataan syarikat. Syarikat itu artinya tak boleh seorang. Jadi dia jadikan Allah Ta'ala itu bersyarikat, bersekutu. Ada Tuhan-Tuhan lain bersekutu dengan Allah. Ini disebut musyrikin ya, daripada perkataan syarikat. Orangnya musyrikin ya. Baik, sama lagi ya, ayat yang seterusnya, yaitu ayat 32. Minal ladzina ya, daripada orang-orang yang, daripada ataupun di antara ya, boleh. Daripada atau di antara, allazina, orang-orang yang farraqu,
telah memecah belahkan mereka. Telah memecah belahkan mereka. Dinahum, akan agama mereka. Wakanu, dan jadilah mereka syia'an, beberapa golongan. Kullu hizbin, tiap-tiap puak. Tiap-tiap puak. Bima, dengan apa yang ladaihim, di sisi mereka, farihun, orang-orang yang bergembira. Semak semula. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Di antara orang-orang yang telah memecah belahkan mereka akan agama mereka, wa kanu syi'a, dan adalah mereka jadi beberapa golongan. Kullu hizbin, tiap-tiap puak atau golongan, bima ladaihim farihun, dengan apa yang di sisi mereka, orang-orang yang bergembira. Jadi kita, ya, jangan jadi seperti apa yang disebut dalam ayat ini, yaitu memecah belahkan agama sehingga menjadi beberapa golongan. Kemudian tiap-tiap golongan pula mereka bersukaria. Golongan dialah yang betul. Yang lain itu salah. Kita nak tahu, dalam Islam ini, yang Nabi tinggalkan ialah Al-Quran dan sunnah dia. Barang siapa berpegang kepada keduanya, tidak akan sesat selama-lamanya. Jadi mana golongan yang jadikan pecah belah? Golongan jadi pecah belah ni adalah golongan yang tak menurut Al-Quran, yang tak menurut sunnah Rasul atau hadis Rasul. Jadi mereka pentingkan kata guru-guru mereka. Lebih, kata-kata guru-guru mereka lebih diikuti perintahnya daripada kata-kata Rasul dan firman Allah. Inilah puncanya mereka jadi berpuak-puak atau bergolongan. Kemudian, kerana mereka ta'assub dengan golongan mereka, mereka pun bersukarilah golongan dialah yang betul, yang lain salah. Sebab itu kita nak nilaikan mana yang betul, mana yang salah. Nilaikan dengan siapa yang ikut Quran, ikut sunnah Rasul atau hadis Rasul. Golongan itulah golongan yang betul. Jangan dipersalahkan. Yang salah ni kerana menolak perintah daripada firman Allah dan juga atau menolak terus sunnah Rasul ataupun hadis Rasul. Jadi golongan inilah yang dianggap sebagai memecah belahkan agama. Jadi mereka bersukaria, suka dengan golongan dengan kesesatan mereka. Jadi ini jawablah besok di akhirat. Sebab Allah dah bagi tahu dalam Quran dan Nabi pun telah memaklumkan. Kamu tidak akan sesat selama-lamanya selagi kamu masih berpegang dengan Al-Quran dan Sunnah. Baik, ayat 33 seterusnya. Kita sambung. Waiza, dan apabila masa telah menyentuh ia
Anas akan manusia. Durun oleh bahaya. Da'au telah menyeru mereka. Rabbahum akan Tuhan mereka. Munibina orang-orang yang kembali. Dalam braket bertaubat. Ilahi kepadanya. Summa kemudian iza apabila azaqahum telah merasakan ia akan mereka. Telah merasakan ia akan mereka. Minhu daripadanya. Rahmatan akan rahmat. Iza tiba-tiba. Fariqun segolongan. Minhum daripada mereka. Birabbihim dengan Tuhan mereka. Yushrikun mereka sekutukan. Mereka sekutukan. Simak semula ya. Wa iza masanna sudurru da'au rabbahum munibina ilaihi. Dan apabila telah menyentuh ia akan manusia oleh bahaya. Manusia ni, terutama ialah manusia yang kafir. Bila ditimpa oleh sesuatu bahaya, contohnya sakit, ya, ataupun ya, kefakiran, atau sesuatu musibah yang menimpanya, da'au rabbahum telah menyeru mereka akan Tuhan mereka. Munibina ilahi orang-orang yang kembali kepadanya. Maknanya pada masa itu dia lupa kepada sembahan-sembahan selain Allah Ta'ala. Pada masa itu dia benar-benar dia memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah ya. Nah, contohnya ya, dia menaiki kapal di lautan ya, kapal itu pukul oleh badai ya, terombang-ambing, dah tak ada haluan lagi, dan dianggapnya habislah ya, matilah kita ya, tak selamatlah kita, dianggapnya dalam hati macam itulah ya. Pada masa itu dia pun menyerulah Allah Ta'ala. Dia seru, dia minta kepada Allah, minta tolong selamatkan daripada bahaya itu. Sungguh-sungguh minta. Padahal dia ni orang musyrikin, dia menyembah berhala ya. Dia mempersekutukan Allah. Tapi di saat itu dia lupa segala sembahan-sembahannya ya, dia lupa berhala, dia lupa Isa, atau yang menyembah Isa lupa Isa dan lainnya ya. Pada masa itu dia ingat Allah sahaja, minta kepada Allah sahaja ya. Summa iza azaqahum, kemudian apabila telah merasakan ia akan mereka minhu daripadanya rahmatan akan rahmat ya, bila ya keadaan reda
Allah pun redakanlah keadaan itu. Ya, kemudian dia merasa satu aman, ketenangan. Ya, alhamdulillah kiranya ya, keadaannya aman sampailah ke daratan. Ya, mendapat rahmat daripada Allah ini. Iza fariqum minhum bi rabbihim yusyrikun. Tiba-tiba segolongan daripada mereka dengan Tuhan mereka, mereka sekutukan. Bila dah sampai daratan, ya, mereka lupa apa yang dia minta. Yang diminta kepada Allah tu tak ada perantaraan apa, terus direct kepada Allah. Tapi bila sampai daratan, mereka pergi menyembah berhala balik, bersyukur kat berhala balik. Inilah ragam manusia kalau nak tahu. Ya, kita ni diajar baik, ya, dalam keadaan aman, ya, atau dalam keadaan yang tidak aman, kita memang diajar minta kepada Allah. Ya, dalam apa lagi dalam keadaan yang menghuru-harakan. Kita berada dalam kapal, terombang-ambing kapal itu. Ya, kita rasakan ia tidak ada siapa yang boleh selamatkan melainkan Allah. Kita memang dah diajar untuk minta kepada Allah, minta keselamatan daripada Allah. Ya, itu tidak ada masalahnya. Masalahnya manusia-manusia ni yang tak, ya, mengenang budi. Allah dah selamatkan dia, dia pergi sekutukan balik Allah. Ya, apa, ya, akan jadi kepada orang ini. Ya. Sambung lagi ayat seterusnya, ayat 34. Liyakfuru, supaya mereka kufur. Supaya mereka kufur. Bima, dengan apa yang atainahum, telah kami berikan akan mereka. Fatamatta'u, maka bersenang-senanglah olehmu. Maka bersenang-senanglah olehmu. Fasaufa, maka bakal akan, ta'lamun, kamu mengetahui. Baik, kepada mereka yang, ya, tidak mengenang budi, tidak bersyukur yang Allah sudah selamatkan dia daripada mara bahaya, dan mereka, ya, meneruskan kekufurannya. Mereka minta kepada berhala-berhala. Contohnya, ya, apa jadi? Allah katakan liyakfuru bima atainahum, supaya mereka kufur dengan apa yang telah kami berikan kepada mereka. Patutnya mereka bersyukur, Allah selamatkan, tapi tak. Mereka kufuri Allah. Allah sudah berikan kepada mereka rahmat, keselamatan, keamanan. Mereka kufuri Allah. Allah ingatkan, fatamatta'u, maka bersenang-senanglah olehmu. Fasawfa ta'lamun, maka bakal akan kamu mengetahui. Bersenang-senanglah sementara, nanti kamu akan ketahui. Sampai saat ajalmu, ya, kamu akan ketahui. Ya. Di situlah baru mereka nampak mana hak, mana batil. Ya. Di mana kedudukan mereka nanti, mereka akan tahu. Di syurgakah atau di neraka? Mereka akan nampak nanti. Bagi yang kufur, ya, bersenang-senanglah sedikit di dunia ini. Nanti kamu akan tahu bila dah sampai ajal. Macam tu, ya. Baik, sambung lagi ayat 35. Am, atau apakah? Anzalna, telah kami turunkan. Alaihim, atas mereka. Sultanan, keterangan.
Fahuwa, maka ia, yatakallamu, ia berkata-kata. Bima, dengan apa yang, kanu, adalah mereka, bihi, dengannya, yusyrikun, mereka sekutukan. Semak semula. Am anzalna alaihim sultanan, atau apakah telah kami turunkan ke atas mereka keterangan? Adakah Allah SWT telah menurunkan keterangan kepada mereka? Ya. Keterangan, ya, hujah ataupun kitab. Bahawa yatakallam, maka ia berkata-kata. Maknanya, dengan keterangan itu, dengan kitab itu, ya, mereka berkata-kata untuk dijadikan sebagai dalil atau keterangan. Bima kanu bihi ya yusyrikun, dengan apa yang adalah mereka dengannya mereka sekutukan. Ya, adakah Allah Taala telah menurunkan keterangan atau kitab, ya, yang, ya, Allah boleh disekutukan? Mereka boleh berhujah, berkata-kata dengan kitab itu yang Allah boleh disekutukan? Ya. Jawapannya tidak. Allah tidak turunkan pun keterangan yang Allah boleh disekutukan. Ya. Nah, itulah maksud ayat. Baik, sama lagi. Wa iza, dan apabila. Azakna, telah kami rasakan. Anas, akan manusia. Rahmatan, akan rahmat. Farihu, telah bergembira mereka. Telah bergembira mereka biha, dengannya. Wa'in, dan jika tusibhum, ia timpakan kepada mereka. Ia timpakan kepada mereka sayyi'atun, oleh satu keburukan, oleh satu keburukan, bima, dengan apa yang, dengan sebab apa yang, dengan sebab apa yang, qaddamat, telah mendahulukan ia, aidihim, oleh tangan-tangan mereka. Saya ulang, telah mendahulukan ia oleh tangan-tangan mereka. Dalam braket, kejahatan yang dilakukan. Dalam braket, kejahatan yang dilakukan. Itu yang dibahasakan telah mendahulukan oleh tangan-tangan mereka. Maknanya, ya, kejahatan yang dilakukan. Nah, itu maknanya, ya, dia mendahului tangan. Izahum, tiba-tiba mereka, yaqnatun, mereka putus harap. Yaqnatun, mereka putus harap. Baik, simak semula, ya.
Wa iza azakna an-nasa rahmatan farihu biha. Dan apabila telah kami rasakan akan manusia akan rahmat, telah bergembira mereka dengannya. Ini di antara ya, sifat-sifat manusia, terutama manusia yang kufur kepada Allah. Ya, bila Allah beri rahmat berupa nikmat, kesehatan, ya, kekayaan contohnya, mereka bersukaria, mereka bergembira. Wa in tusibhum sayyi'atun, dan jika ia menimpa akan mereka oleh satu keburukan, ya, contohnya, ya, sakit yang menimpa kepadanya, ataupun ya, daripada kaya jadikan papa contohnya, ya, itu makna keburukan yang menimpa dia. Bima qaddamat aydihim, dengan sebab apa yang telah mendahului oleh tangan-tangan mereka, maknanya kerja kejahatan yang dia sudah lakukan. Izahum yaknatun, tiba-tiba mereka putus harap. Ini sifatnya manusia-manusia yang kufur, yang tidak erti bersyukur. Ya, bila dapat nikmat, ya, dia bersyukur, ya. Tapi bila mendapat musibah, ya, dia putus harap. Dia tak percaya agama, dia tak percaya Tuhan. Macam itulah bahasanya. Ya, dia putus harap. Tapi bila senang, dia percaya Tuhan. Ya, bila susah, dia tak percaya Tuhan. Macam itulah sifat-sifat orang kufur. Kita, ya, umat Muhammad ini dah diajar, ya, senang ke susah ke, ya, itu adalah perjalanan kehidupan kita. Bila senang, kita bersyukur. Bila mendapat musibah, ya, kita bersabar. Dua-dua, ya, jadi pahala buat kita. Ini umat Muhammad sudah diajar demikian. Ya, dia tidak keluh kesah, dia tidak putus asa. Ya. Ini tak. Bila senang saja, ingat Tuhan. Bila susah, lupa Tuhan. Ya. Baik, sama lagi. Awalam, dan adakah tidak? Awalam, dan adakah tidak? Yarau, mereka lihat, annallaha, bahwasanya Allah, ya besutu, ia bentangkan, ar-rizqa, akan rezeki, liman, bagi orang yang yasha'u, ia kendaki, wa yaqdir, dan ia sempitkan. Inna, bahwasanya, fi zalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, li qaumin, bagi kaum, yu'minun, mereka beriman. Semak semula. Awalam yarau annallaha yabsutur rizqa, dan adakah tidak mereka lihat bahwasanya Allah, ia bentangkan akan rezeki, bentangkan atau lapangkan, ya, rezeki, liman yasha, bagi orang yang ia kendaki,
wa yaqdir, dan ia sempitkan. Mana Allah berkuasa memperluaskan rezeki seseorang dan juga menyempitkan rezeki seseorang. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka beriman. Ya. Hal ini pun cukup, ya, sebagai bukti tanda keimanan kalau mau percaya, ya, dengan Allah SWT. Sebab ia dua-dua ujian. Baik kita diberi kelebihan rezeki, ujian buat kita. Kita disempitkan rezeki, ujian buat kita. Bila dapat rezeki, adakah kita syukur atau kufur? Itu ujian. Bila kita, ya, disempitkan rezeki, adakah kita kufur kepada Allah? Ya, itu juga adalah ujian. Jadi dua-duanya adalah ujian. Oleh itu, jadikan ia sebagai tanda-tanda, ya, bukti kaum yang beriman. Ya. Baik, sambung lagi. Fa'ati, maka berikanlah oleh engkau zal kurba, yang mempunyai kerabat, haqqahu, akan haknya, wal miskin, dan orang miskin, wa ibnas sabil, dan anak jalan, bracket musafir. Zalika, itu, khairun, lebih baik, lillazina, bagi orang-orang yang yuriduna, mereka menghendaki, wajah Allah, bracket keredaan Allah. Wa ulaika, dan orang-orang itu, hum, merekalah, al-muflihun, orang-orang yang beroleh kejayaan. Orang-orang yang beroleh kejayaan. Baik, saya semula. Fa'atizal kurba, maka berikanlah oleh engkau akan yang mempunyai kerabat, haqqahu, akan haknya. Ya, kelebihan harta yang Allah berikan kepada kita, ini ada hak untuk kaum kerabat kita, yaitu yang terdekat dengan kita. Ya. Dia ada hak yang kita perlu bagi kepadanya. Selain daripada, ya, keluarga yang hampir ini siapa? Ya, yaitu wal miskin, dan orang miskin. Ya. Orang miskin juga ada hak, ya, untuk kita beri. Lagi siapa? Allah katakan wa ibnas sabil, ya, dan, ya, anak jalan. Anak jalan ini boleh dikatakan, ya, musafir, ya, ataupun pelajar-pelajar yang menuntut, ya, yang sedang menuntut. Semua itu adalah, ya, mereka mempunyai hak, ya, untuk menerima. Zalika khairun lillazina yuriduna wajhallah. Itu lebih baik bagi orang-orang yang mereka menghendaki akan wajah Allah atau mencari keredaan Allah. Wa ulaika humul muflihun, dan orang-orang itu merekalah orang-orang yang beroleh kejayaan. Ya. Okey, ya, sekadar itu untuk Quran dulu.
ya. Dan kita sambung pelajaran sorof. Ya. Kita sambung pelajaran sorof kita. Ada latihan dari itu ya, kita ada latihan pelajaran sorof yang bilangan 15. Ingat? Bilangan 15. Bilangan 15 hari itu ada latihan, yaitu bagian sulasi. Sulasi ini bab 3 huruf ya. Sulasi mujarrad, maksudnya 3 huruf. Ingat lagi tak apa latihan yang dibagi hari itu? Pertama apa? Boleh buka mic. Mic tu yang tutup tu buka. Latihan bilangan 15. Yang kita dah buat zahaba, patah, tola'a. Yang ada tambahan baru. Jama'ah. Okey. Ya. Baik, jama'ah lagi apa? Ja'ala lagi? Ya, mana? Ya. Baik, ya, ada 3 latihan ya, iaitu jama'ah, ja'ala dengan mana'ah. Baik. Ya. Nombor 1 dulu, jama'ah mudhari'nya apa? Jama'ah yajma'u. Yajma'u masdarnya jam'an. Jam'an ya. Okey. Amarnya apa? Amar. Ijma'. Nahi la apa? La tajma'. La tajma'. Isim fa'ilnya apa? Jami'un. Isim maf'ulnya majmu'un. Makan majma'un. Majma'un. Zaman sama juga majma'un. Alat mijma'un. Mijma'un. Ya. Tafdil ajma'u. Ikut wazan yang dibagi itulah af'alu ya, ajma'u. Mubalaghah ada sabdu jamma'un ya, ada sabdu jamma'un. Madi majhul jumi'ah. Jumi'ah. Mudhari majhul yujma'u. Yujma'u. Baik, yang kedua ja'ala. Ja'ala. Mudhari'nya apa ja'ala? Yaj'alu. Masdarnya ja'lan. Ja'lan. Amar ij'al. Nahi la taj'al. Isim fa'il ja'ilun. Isim maf'ul maj'ulun. Makan maj'alun. Zaman maj'alun. Alat mij'alun. Tafdil aj'alu.
Mubalaghah ja'alun. Madi majhul ju'ila. Bari depan, bari bawah ju'ila. Mudhari' majhul yuj'alu. Okey, yang akhir mana'a. Mudhari'nya yamna'u. Masdarnya mana'an. Amar imna. Nahi la tamna. Isim fa'il mani'un. Isim maf'ul mamnu'un. Makan? Yalah sebab mim pertama mim tambah, mim kedua mim asal. Kan? Tak ada sabdu. Dua kena letak dua. Mamna. Mamnu'un. Dua mim lah. Mamnu'un. Makan? Mamna'un. Zaman? Mamna'un. Alat? Mimna'un. Tafdil? Amna'u. Mubalaghah? Manna'un. Madi maju? Mim nun alif. Letak sabdu. Ada sabdu lah. Mubalaghah. Mubalaghah ada sabdu. Mim satu je. Macam isim maf'ul tu kita kena tambah. Mamna'un. Okey. Madi majhul? Muni'a. Mudhari' majhul? Yumna'u. Okey, minta makna dalam mengikut wazan. Kalau tadi makna mana'a tu makna melarang. Melarang. Kalau madi telah melarang ia. Kalau mudhari' ia melarang. Kalau masdar larangan. Larangan. Amar laranglah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau larang. Isim fa'il yang melarang. Isim maf'ul yang dilarang. Makan tempat melarang. Zaman masa melarang. Alat melarang. Tafdil lebih melarang. Mubalaghah tersangat melarang. Madi majhul telah dilarang ia. Mudhari' majhul ia dilarang. Ia dilarang. Begitulah. Yang lain-lain pun maknanya kalau kita tahu dia punya kaedah meletakkan makna, senang je. Letak telah, kalau madi telah ia, madi ma'ruf telah ia. Kalau mudhari' ia. Kalau amar kena tambah lah oleh engkau. Kalau misalnya kata larang, laranglah oleh engkau. Macam tu. Kalau tahu kaedah dia. Baik, untuk latihan 15 sekadar itu. Untuk sambungannya latihan yang ke-16. Bilangan 16.
Bilangan 16, tengok ya wazan dia. Buka muka surat sebelah. Fa'ala yaf'ilu. Dia bunyi bawah. Yaf'ilu. Ya, fu'ulan, if'il, la taf'il, fa'ilun, maf'ulun, maf'ilun, maf'ilun, mif'alun, af'alu, fa'alun, fu'ila, yuf'alu. Kemudian contoh yang kita boleh ikut ialah jalasa. Jalasa, mudhari'nya apa? Sebut. Yajlisu, masdarnya julusan, amar ijlis, nahi la tajlis, isim fa'il jalisun, isim maf'ul majlusun, makan, zaman, alat, tafdil, ajlasu, mubalaghah, jalasun, madi majhul, mudhari majhul, yujlasu. Jadi cuba tengok makna pula. Kalau madi duduk. Telah duduk ia. Mudhari ia duduk. Masdar amar, nahi, isim fa'il, yang duduk. Yang duduk. Isim maf'ul yang diduduki. Makan, zaman, alat, tafdil, mubalaghah, madi majhul, telah di. Mudhari majhul ia diduduki atau ia didudukkan pun boleh ya. Okey, apa yang perlu nak dibuat latihan? Perkataan ghasala. Bawah ya. Masalan contoh ghasala, masdar dia ghuslan. Masdar ikut yang dibagi ya. Masdar jangan buat sendiri. Masdar yang dibagi. Ghasala, masdarnya ghuslan, makna cuci. Qatafa, qatfan, petik. Qatfan masdar. Ghafara, masdarnya ada dua. Ghufranan dengan maghfiratan. Maknanya mengampuni. Ya, itu makna asas. Kalau makna ikut wazan kena sesuaikanlah. Kalau madi telah cuci ia, telah petik ia, telah mengampuni ia. Itu kalau madi. Jadi asasnya ya, kata dasar dia cuci, petik, mengampuni. Ya. Jadi contoh jalasa yajlisu, kalau ghasala yaghsilu. Masdarnya ghuslan. Amarnya ijlis, ikut ijlis. Igsil. Nahinya la tajlis, la taghsil. Jadi ikutlah. Ya. Itu untuk latihan akan datang. Pertama apa? Ghasala. Yang kedua, qatafa. Ketiga, ghafara. Ya. Cuba buat 1 pecah jadi 14. Dalam latihan 16, kita tengok perkataan majlis. Yang kita sebut majlis tu, maknanya tempat duduk. Isim makan. Majlis, yang kita sebut bahasa majlis, ya, itu maknanya ia isim makan, tempat duduk. Ya. Baik, sampai situ dulu. InsyaAllah kita sambung lagi. Mudah-mudahan kita dapat keberkatan daripada pelajaran hari ini. InsyaAllah. Sadaqallahul azim.